Okay, so dah pukul 10.20. Alright, so jom kita start kita punya discussion pada pagi ini. Alright, so kita start dengan macam biasalah bacaan doa dulu. Amin Rabbal Alamin. Okay, so Assalamualaikum and good morning everyone. Good morning, Miss. Morning. Waalaikumsalam, Morning, Miss. Okay, semua apa khabar? Baik, Miss. Baik saja. Baik, Alhamdulillah. Miss. Masih hidup Hakimi? Okay, Alhamdulillah semua orang masih hidup. Alright, so semalam awak dah trial set 3 soalan daripada KML. Okay, and then soalan tu sejujurnya saya rasa dia memang lebih mudah lah. Dia senang sikit daripada set-set yang lain, yang 1 dan 2 yang kita buat. Okay, so nevertheless kita bincang juga mana-mana soalan yang awak undi. Okay, mana-mana soalan tu maybe mungkin awak tak faham sangat ataupun dia first time awak jumpa soalan tu. So let's discuss it here now. Okay, kalau sempat, if let's say kita sempat untuk habiskan discuss set 3 ni, maybe awak boleh sambung discuss set 1 ataupun set 2. Mana-manalah kiranya yang mana awak tak faham ataupun awak ada soalan. Nanti awak tanya je hujung-hujung tu bila kita dah habis. Alright? Okay, so kelas pagi ni tak wajib pun. So dia tambahan sahaja, tambahan kelas. So revision. Kalau awak nak join, join. Kalau tak join, tak ada masalah. Saya okay je. Okay? Alright, so let's start our class. Okay, so soalan yang paling ramai orang undi adalah soalan nombor 25. Okay, so soalan nombor 25 ni, dia bagi kita f prime 2 equal to A. Okay, so itu adalah information yang soalan bagi. This one. Okay, so ada tak apa-apa formula yang kita boleh guna untuk dapatkan f prime of A? Clue dia adalah first principle. Ingat tak formula dia apa? Dia macam lebih kurang je bentuk dia macam ni. If you notice. Okay, dia macam ni. First principle. Formula. Okay, so kita ada satu formula untuk kita cari f prime of A. Dia adalah sama dengan limit limit x approach A, and then we have fx minus fa over x minus A. Okay, so sekarang kita punya A adalah 2. So awak masukkan dalam formula ni. So dengan lain. So now we have f prime 2 is equal to limit x approach 2, and then our other fx minus f2 over x minus 2. Okay, so kalau awak tengok dekat soalan yang awak ada sekarang ni, okay, so saya guna highlighter, kita ada this kat sini, atas ni, nampak tak? So we have fx minus f2 dekat numerator, okay, and then dekat denominator, kat sini kita ada x minus 2. This one, warna merah ni kita ada x minus 2. Tapi dekat soalan bagi, kita ada x square minus 4. So x square minus 4 ni sebenarnya awak boleh pecahkan dia. Awak boleh factorizekan dia. So bila factorize, awak akan dapat x minus 2 dengan x plus 2. Macam tu. Okay, so kita cuba pecahkan this one, apa yang soalan ada ni. Sebab ini apa yang soalan minta kita cari. Okay, so saya bawa kat sini. Kita pecahkan dia. So you are going to have limit x approach 2 fx minus f2 over, okay, so denominator saya dah factorize x minus 2 x plus 2. Macam tu. Okay, and then saya nak jadikan apa yang soalan bagi ni sama macam ni.
Okay, so saya akan bawa keluar, bukan bawa keluar, sorry, saya akan gunakan property of limit. So this one dia ada limit dia sendiri, and then this one saya akan tulis limit asing untuk dia. Okay, so maksudnya macam ni. So dia akan jadi limit x approach to, okay, and then saya salin fx minus f2 over x minus 2, okay, and then saya darabkan dengan limit x approach to 1 over x plus 2. Macam tu. Okay, boleh faham tak sampai sini? Anak-anak okey tak? Boleh faham? Faham, Miss. Faham? Okay, good. Alright, so daripada sini, awak nampak yang sebenarnya this one is actually equal to this one. Okay, and then soalan dah bagi tadi, f prime 2 is equal to a. Okay, kita bisa pindahkan sikit yang ni ke bawah. Sini sikit. Okay, so yang atas ni tadi, yang warna merah ni tadi, f prime 2 is equal to a. Okay, so belah kanan adalah sama macam yang atas. Okay, so awak boleh gantikan masuk. Gantikan this one with a. So you are going to have a and then multiply with, okay, so untuk this one, apa awak dapat? 1/4. 1 over 4, exactly. So you substitute x equal to 2 into this one. So awak akan dapat 1 over 4. Okay, so you have a multiply with 1 over 4. So your answer is a over 4. Okay, betul tak jawapan kita A? Okay, sekarang okay boleh? Boleh, Miss. Boleh. Alright, any question? Tak ada. Okay, diam dan setuju, maksud tak ada soalan. Okay, tak ada soalan. Alright, so jom kita sambung soalan ini. Sekejap. Soalan ni, dia masih complicated sikit. Sekejap ni kita look at the answer first. Tak nak discuss. Susah. Okay, nombor 19. Alright, so nombor 19 terus, kita lompat. Okay, so a function f is defined by fx equal to blah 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 blah. Okay, so dia bagi kita satu quadratic function dekat situ. So a quadratic function saya ada kat sini. Okay, so domain kita adalah x dalam R. R tu maksudnya real number. So meaning that awak punya domain dia adalah from negative infinity sampai positive infinity. So all values of all values of x is your domain. So negative infinity until infinity. Okay, and then soalan cakap dekat situ, state the domain of f that needs to be redefined so that its inverse function f inverse exists. Okay, so kalau graf kuadratik, awak boleh bayangkan bentuk dia adalah sama ada senyum ataupun masam. Okay, so in this case, dia adalah negative. So negative meaning that your graph will be like this. Kita besar sikit. So dia jadi masam macam ni graf awak. Okay, so apa syarat untuk f inverse to exist? Ingat tak dulu awak belajar dekat chapter 5 kot? What is the condition for f inverse to be exist? Any idea? Ha. Ada idea tak? Tak tahu? Tak ingat? Okay, so for f inverse to exist, fx needs to be 1-to-1 function. Dia mesti one-to-one function. Okay, so maksud one-to-one function is bila awak try buat horizontal line test, okay, so awak buat satu garisan melintang macam ni. Okay, let's say ini adalah y equal to 1 contohlah Okay, so graf saya kat sini.
Okay, so bila awak buat horizontal line test, awak punya titik yang berlanggar antara test awak tu dengan graf awak tu, dia mesti satu titik sahaja. Okay, so sekarang kalau awak tengok graf awak ni, dia berlanggar dekat dua titik. So dekat sini dia langgar, dekat sini pun dia langgar. So maksudnya graf ini, dia bukan one-to-one function. Dia adalah many-to-one function. Okay, so kalau many-to-one function, bila dia inverse, dia tak boleh di-inversekan sebab dia tak wujud. Okay, so dia mesti one-to-one function sahaja yang ada inverse function. Okay, so in this case, graph ni sebenarnya dia tak ada inverse function. Okay, so macam mana kita nak jadikan dia ada inverse function adalah kita mesti jadikan dia one-to-one function. Okay, so macam mana awak nak jadikan graph awak ni one-to-one function? So dia mesti one-to-one, maksudnya dia mesti langgar pada satu titik sahaja. Okay, so cara dia adalah, let's say awak padam satu bahagian graf. So contohnya, tak saya buang this one. So let's say awak padam, awak potong kat sini. Okay, so awak padam this one. Padam, buang, kita buang this one. Okay, so sekarang, kalau saya buat horizontal line test, graf awak ni one-to-one function ke? Ya. Ya, betul, exactly. Okay, so soalan saya lagi satu. Let's say kalau saya buang yang belah kiri pula. Adakah dia one-to-one function juga? Ya, Miss. Still one to one. Yes, dia sama je. Okay, so either awak buang belah kanan ataupun awak buang belah kiri, dia masih akan jadi one-to-one function. So kita akan buang salah satu je lah. Okay, so clue dia dekat sini adalah awak kena cari apa kita punya maximum point over here. What is your maximum point over here? So that awak tahu daripada tengah tu sampai ke hujung tu berapa. So maksudnya daripada sini X sampai dia included sampai infinity, and then yang dekat belah kiri dia daripada negative infinity sampai X. Macam tu, okay? So awak nak cari salah satu tu. Alright, so daripada quadratic punya graph, you need to find the maximum point, meaning that awak kena guna cara CTS. Okay, so you do CTS. Okay, so untuk buat CTS, senang sahaja. Yang kat depan ni dia mesti tak ada nombor langsung. Okay, so saya akan factor out negative 2 keluar. So I will have fx is equal to negative 2. And then dalam bracket saya ada x square. Okay, so 4 bahagi negative 2 awak dapat negative 2 x. Alright, and then negative 1 bahagi negative 2 awak dapat plus 1 over 2. Okay, so kita akan CTS kan yang di dalam bracket ni. Okay, so yang dekat depan ni, awak jangan kacau. Biarkan sahaja. Alright, so jom kita try CTS kan dia. So you have negative 2 and then in bracket, so saya akan ambil x and then minuskan dengan b over 2. So b awak sekarang adalah negative 2. So I need to do it. Minus and then negative 2 over 2. So tutup bracket, square. Okay, and then minuskan lagi dengan dalam bracket ini square kan. So you have negative 2 over 2 square. Okay, and then pluskan dengan C yang ada dekat belakang ni. So pluskan dengan 1 over 2. Okay, siap. Oh, please, yes. Alright, so now let's simplify it. So you have negative 2 dekat depan. Okay, dalam bracket awak ada negative 2 divided by 2, this is 1. Okay, so minus minus, you get plus. Okay, so dekat situ awak ada x plus 1. Betul ke dia tolak? Saya lupa. Is this supposed to be minus or plus? Ingat tak dekat sini plus ataupun minus? Untuk CTS. Can someone help me? I don't really remember. Macam 1 plus 1 minus. 1 plus 1 minus. Minus kat belakang. Sekejap Oh. Sudah.
Ini sepatutnya dia plus. Sorry guys. So this one sepatutnya plus. Hence yang tengahnya jadi minus. Okay. So x minus 1 and then kita letak square kat luar. Okay, so simplify this one. Awak akan dapat negative 2, negative 1 square is 1. So awak dapat minus 1 plus 1 over 2. So kat situ adalah minus 1 over 2. Okay, so kita expand balik this one. So you need to expand back this one masuk dalam ni and also this one. Okay, so awak akan dapat kat situ negative 2 x minus 1 square and then plus with 1. Okay, so kalau ikutkan dekat sini, your maximum point is 1 dengan 1. Okay, so meaning that saya gantikan dekat sini, dia adalah 1 dengan 1. Okay, so kita tukar x kat sini, x akan jadi 1. 1. Okay, so kalau tengok dekat jawapan awak, apa yang ada? A, B, C ke D? B jawapannya. Okay, so kita ambil yang this one. Okay, boleh ke semua orang soalan? Hello, is everyone okay? Okay, Miss. Proses, Miss. Okay, Miss. Okay, ada soalan tak apa-apa? Boleh faham tak explanation ni sebenarnya? Sebab kan quadratic function, dia punya concern adalah dia punya domain tu dia ambil semua. Okay, dia take everything from negative infinity until positive infinity. And then dia adalah not one-to-one function. So bila not one-to-one function, dia memang tak akan ada inverse. Untuk inverse, dia mesti one-to-one function sahaja. Okay, so untuk awak jadikan quadratic function tu one-to-one function, horizontal line awak dia mesti potong dekat satu titik sahaja. Okay, so let's say kalau saya ambil domain tu daripada, saya pakai highlighter. Let's say kalau saya ambil domain tu daripada sini sampai sini saja kan. Okay, konon. Maksudnya domain saya tu dia start from here, negative infinity, sampai somewhere lebih daripada 1. So contohnya ini adalah 5. Okay, so kalau awak buat horizontal line test, awak buat kat sini lah contohnya. Okay, so bila buat kat sini, memang awak punya horizontal line test tu dia langgar satu titik je, which is dekat sini. Tapi, kalau awak buat kat atas ni, dia langgar 2 titik. Sini 1, sini 1. Okay, so that's why dia mesti kita pecahkan dia dekat atas ni juga. So that dekat mana-mana pun awak buat horizontal line test, dia memang akan langgar satu garisan sahaja. Okay, sama ada awak buat kat belah sini, ataupun awak ambil domain dia belah sini. Boleh je mana-mana, dua tu. Tengok jawapan lah. Kalau jawapan tu ada dua-dua, awak pilih je mana-mana. Kalau jawapan tu ada salah satu, macam case kita sekarang ni, so kita ambil yang tu je lah. Okay, boleh. Kalau soalan tanya je terus. This is very important untuk awak punya PSPM. Kalau tak faham, tanya je. Okay, so saya rasa dah tak ada soalan. Okay, so tak apa. Cuba fahamkan nanti lepas kita punya kelas ni balik. Try to understand this one back. Kalau tak faham juga, tanya saya. Okay, so kita teruskan. This question. Alright, so soalan yang terakhir adalah soalan 30. Bukan terakhir dalam kelas kita ni. Okay, so soalan yang terakhir yang awak pilih. Soalan nombor 30. Alright, so soalan ni melibatkan rate of change. So dia adalah applications of differentiation, chapter 10. Okay, so kita baca dulu soalan. So a balloon in the shape of sphere. So kita ada satu balon kita bentuk bumi is being inflated at a rate of W centimeter cube per minute. Okay, so inflated maksudnya dia diisi angin, okay? Dia dikembangkan, kita tiup dia, inflate. Kalau compress dia adalah deflate. Okay, so at a rate of W centimeter cube, so itu sebenarnya adalah dV dt. dV over dt. Tak ingat pula.
Okay, so dV over dt is equal to W. Okay, and then soalan cakap the rate of change of radius. So the rate of change of radius meaning that kat situ awak ada dr dt. Okay, so your dr dt is 2 centimeter per minute when its volume is 48 pi. Okay, so you have dr dt equal to 2. Volume awak adalah 48 pi centimeter cube. Okay, so soalan minta kita cari find the value of W. So you need to find what is W. Okay, so kita tulis dulu apa information yang ada daripada soalan. Okay, so you have dV dt is equal to W. Alright, and then kita ada dr dt sama dengan 2. Okay, so dr dt biasanya soalan minta kita cari. So dia bagi kita satu information and dia suruh kita cari satu lagi benda. Okay, so sekarang ni soalan minta kita dr dt sebenarnya. So dr dt formula dia adalah dr over something times something over dt. Okay, so kita akan kaitkan dengan info yang kita ada which is V. So awak letak dV kat sini, dV dekat situ. Okay, so you have over there is dr dV times dV dt. Okay, so dV dt tak ada masalah. Kita terus dapat nilai. This one is actually W. Okay, and then this one dr dt kita dah ada. Soalan bagi kita 2. Nilai dia adalah 2. Okay, so kita sekarang nak cari apa kita punya dr dv. Okay, so dr dv. How are you going to find dr dv? Is there any formula that relates radius and also volume? Okay, ada kan formula yang ada kaitan dengan radius and also volume. Okay, so basically kita akan guna formula volume lah. Volume of sphere. Sama dengan apa? Empat per tiga. 4/3 Pi R kuasa Pi 3. R kuasa 3. Betul. Okay, good. Alright, so volume of sphere is 4/3 pi r cube. Okay, so by now sepatutnya awak dah kena ingat lah formula-formula yang mudah ni. Maksudnya awak kena ingat formula cylinder, formula cone, formula of sphere. Okay, area and also volume. Alright, so volume of sphere is 4/3 pi r cube. Okay, and then kita nak cari dr dv. Okay, so kita differentiate dulu v with respect to r. So you have dv over dr is equal to 4 pi r square. Okay, so awak bawa 3 pergi depan. So 3 cancel dengan 3. And then 3 tolak, 1 awak dapat 2. Okay, so you get 4 pi r square for dv dr. Okay, but soalan minta kita cari dr dv. So awak terbalikkan sahaja. 1 over 4 pi r square. Settle dekat situ. Okay, so sekarang jom kita masukkan dalam formula yang kita ada. So saya pakai warna lain lah. Biru. Okay, so you have 2 is equal to 1 over 4 pi r square times with W. Okay, so sekarang awak nak cari W. This is your unknown. You want to find what is W. Tapi awak ada satu variable dekat sini yang awak tak tahu nilai dia. Okay, can you find what is your R? Boleh tak kita nak cari nilai R? Any idea how to find it? Saya volume yang telah bagi. Okay, betul. So we are going to use the volume that has been given by the question. Okay, so 48 pi ni awak tak guna lagi. Okay, so mesti ada sebab kenapa soalan tu bagi awak that information. Okay, so we have volume equal to 48 pi. Okay, so kita dah tahu formula untuk volume is this one. So just substitute dalam ini. Okay, so awak akan dapat 4/3 pi r cube is equal to 48 pi. Okay, so you cancel out pi with pi.
Alright, and then 48 bahagi 4/3 dapat berapa? 36. 36. Okay, good. Alright, so maksudnya awak punya R is equal to 36 cube root. This one. Okay, so kita just gantikan sahaja masuk ke dalam kita punya this one. Okay, so awak akan dapat 2 sama dengan 1. Saya guna W terus. Over 4 pi. R is cube root 36 square. Okay, so cuba kira yang ni untuk saya dapat berapa? Satu, 137. 137. Tepat kan? Ada 0.00766. Oh, okay. So 137.00 tu berapa? 2. 2. 137. Oh, okay. Menarik. Alright. So sekarang nak cari W. So kita just pindahkan saja ke sebelah. Okay, cuba awak tekan answer. Multiply with 2. What's your answer? 274. 274.02. Betul? 015. Ya. 015. 2. Betul? Alright. So bila awak round off, you will get 274.02. Okay. So this is your answer C. So, awak adalah C. Okay. Semua orang kita boleh faham tak this one? Boleh, Boleh. Miss. Boleh. Okay, good. Okay, so any questions so far? Okay, kejap wait. Saya tersalah bagi sesuatu. Okay, jom. So, sambung soalan seterusnya. Okay, this one number 23. Okay, so soalan nombor 23 ni dia tricky sikit. Tak adalah tricky sangat pun sebenarnya. Okay, so jom kita tengok macam mana. Okay, so soalan ni dia bagi kita what type of function is this one? Semua tu. Okay. Soalan saya. Apa jenis function kita sekarang? Bila dia ada variable of x dekat bawah. Bawah ada contoh 1 over x minus 3. This one. Ini kita panggil sebagai reciprocal. Okay, and then dekat denominator awak, you have set x minus 1, which is set function lah. Okay, so soalan minta kita state all the correct statements for this function that we have. Okay, so dia bagi kat situ f is defined within the interval blah blah blah, f is continuous in the interval dot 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 dot. Okay, y equal to 0 is the horizontal asymptote, x equal to 3 is the vertical asymptote. So awak kena faham macam mana awak punya graph ni sebenarnya. Okay, so I'm not going to draw the graph, tapi saya nak bagi awak faham konsep sahaja, dia punya teori sahaja. Okay, so kalau reciprocal function, kita fokus yang dekat belah atas ni dulu. Okay, so for reciprocal function, okay, awak tahu dia akan ada vertical asymptote and also horizontal asymptote. So keseluruhan graf awak ni, function awak ni sebenarnya dia adalah gabungan set dan juga reciprocal. Okay, so main kita adalah reciprocal. So dia mesti akan ada horizontal asymptote and also vertical asymptote. Okay, so kalau tengok dekat sini yang warna hijau ni sekarang, this one,
Alright. So kita ada x minus 3 dekat denominator. So untuk vertical asymptote, fokus awak adalah denominator. Okay, so dekat denominator awak sekarang, dia ada x minus 3 sahaja. Okay, so your denominator, it cannot be equal to 0. Sebab kalau dia 0, dia undefined. Okay, so itu adalah kita punya horizontal asymptote. Vertical asymptote sebenarnya. Okay, so kita akan cari nilai when our denominator is equal to 0. So x minus 3 is equal to 0, meaning that x is equal to 3. So x is equal to 3 is actually your vertical asymptote. Okay. So kalau tengok dekat sini, kita punya kenyataan, statement number 4, Roman 4 is true. Correct. Okay. So A salah. Sebab A tak ada. Okay. Settle dekat situ. Alright. And then, kalau ada vertical asymptote dekat 3, so contoh kita bayangkan. So kalau vertical asymptote dia dekat 3 is somewhere here. So graph awak dia macam ni. Dengan macam ni. Kita balik lebih kurang awak. Macam ni. Sekejap kalau dia punya reciprocal tu positif, graph dia dekat kuadran 1, 3 ke 2, 4? 1, 3. Okay, thank you. Okay, tersalah. Kedudukan dia sepatutnya dekat sini. Okay, dengan sini. Lebih kurang. Okay, so saya fokus dekat vertical asymptote dulu. Okay, so sekarang ni awak punya domain, your domain will be from negative infinity up until this one is 3. Okay, not included. And then dia akan unionkan dengan 3 sampai infinity. Okay, so this one adalah awak punya domain untuk 1 over x minus 3. Okay, tapi dia mesti intersect dengan this one. Okay, so awak kena cari domain untuk yang bawah ni. And then awak kena cari domain untuk yang atas ni. And then awak cari dia punya intersection area. Okay, so sekarang kita dah tahu domain untuk denominator kita. Maksudnya kita dah tahu domain untuk kita punya reciprocal function. But you need to also find the domain for your third function. Okay, so untuk third function x minus 1 dalam third. So domain kita adalah yang dalam ni, inside the third, it must be greater than or equal to 0. Okay, so you have x minus 1 is greater than or equal to 0. So x is greater than or equal to 1. Okay, so sekarang apa yang awak kena buat is this one and this one awak kena combinekan dia dalam satu number line sebab kita nak cari dia punya intersection. Okay, so saya buat dia dalam satu number line. So 1 is here, 3 is here. Okay, so untuk graf yang warna hijau, dia adalah daripada sini, dia akan split dekat 3. Okay, so dia ambil semua nilai kecuali 3. Okay, this is how the graph looks like. Okay, and then awak kena masukkan juga yang ini into this one. Okay, so you have over there, the black domain is from 1 included up until infinity. Okay, so for this one, kawasan mana yang intersect? Cari intersection dia. Nampak tak kawasan yang intersect? Anak-anak, gitu. Okay, so dekat sini dia intersect. Satu. This one dia tak included ni. Sebab satu tu termasuk. Dekat sini termasuk, dekat atas ni dia termasuk tapi dekat bawah dia tak termasuk. So 3 is not intersect. Alright, so we are going to split it at 3.
Okay, so dia potong dekat sini. So yang lain tu semua intersect with each other. Okay, so meaning that domain awak sekarang is 1 included. Okay, and then sampai 3 not included. Union with 3 sampai infinity not included. Okay, boleh faham tak this one? Faham, Miss. Faham? Okay, is everyone with me? Faham, Miss. Faham? Okay, good. Still with me Okay, so domain awak sekarang adalah this one. This is your domain. Okay, so tengok dekat kita punya statement. So you have domain, this one. Statement number 2 is actually talking about your domain. F is continuous in the interval yang kita dah cari tadi. Okay, so statement number 2 is correct. Okay, so itu sahaja yang kita perlu cari. Sebab apa? Okay, so kalau awak tengok balik dekat statement nombor 1, dia adalah contradict with statement number 2. Okay, so dia kata dekat situ, F is defined within the interval 1, 3, union with 3, infinity. And then statement nombor 2 adalah F is continuous. Okay, so dia sama je. Maksud define and also continuous tu. Okay, so kalau dia continuous, dia mesti define dekat situ. Kalau dia define dekat situ, maksudnya dia adalah continuous. Okay, so kalau tengok dekat sini, statement kita contradict. Bukan contradict, dia ada beza sikit je dekat this one. Dengan this one. This one dengan this one. Okay, so meaning that statement number 1 adalah salah. Oh, okay, so bila statement number 1 salah, this one cancel out. Okay, sorry, kita kena proofkan juga statement number 3. Okay, so maksudnya 3 betul, 4 betul. 2 dan 4 betul. Number 2 and number 4 betul. Okay, so you need to prove statement number 3. Okay, so jom proofkan statement number 3. Macam mana kita nak proofkan dia adalah kita akan buat limit x approach to infinity ataupun limit x approach to negative infinity. Sebab itu adalah macam mana kita nak cari horizontal asymptote. Okay, for horizontal asymptote, awak kena cari limit. So limit x approach infinity first kita buat. And then x minus 1 over with x minus 3. This one. Okay, so untuk bahagian atas, kita boleh buat apa-apa ke? Sekejap can do anything to this one? Okay, sekejap. Sebentar ya, I need to think. So, kita substitute x approach to infinity. Then, kejap tau. Kalau kita try masukkan 0, apa-apa tak? Tak ada kata. Ini. Okay, so jom kita try this one. Kalau awak terus masukkan infinity, awak akan dapat infinity over infinity. Okay, menarik. Infinity over infinity. Alright, and then so kita kena try divide by the highest power of kita punya denominator. Okay, so highest power of denominator is just x. So awak akan limit x approach infinity. This one is x minus 1 divided by x. Okay, and then denominator is x minus 3. Oopsie, sorry. So ini adalah x divided by x. Macam tu. Okay. Alright, so kita boleh buat apa-apa tak untuk atas ni? Can we simplify that one? Boleh tak ke tak boleh? Tak boleh. X
Oh, saya tahu. I think I know. Okay, so dia punya numerator, tadi kan kita boleh pecahkan dia. Let's use another color. This one. Okay, so bawa x kedua. So 1 minus 1 over x. This one. Okay, and then ada square root dekat luar. Macam ni. Okay, so kita akan dapat square root of x times with square root of 1 minus 1 over x. Okay, like this. Aha, betul. Okay, so saya tukar kat sini. So dia akan jadi square root of x times with 1 minus 1 over x. Okay, so bila bahagikan dengan x, kita bahagikan kat sini sahaja. Okay, so saya tukar warna lain, bagi awak tak confuse. Kita buat warna hijau lah. Divide by x. Color green. Okay, good. Sampai situ. Okay, so sekarang jom kita simplifykan. So awak dapat kat situ limit x approach infinity. Okay, and then set x divide by x. So you have 1 over 2 as your power and then minus 1. Okay, so this one, kuasa 1/2 tolak kuasa 1. So awak dapat kuasa negatif 1/2 dekat situ. So sebenarnya awak ada 1 over set of x kat sini. Okay, boleh faham ke this one? Macam mana dapat yang ni? Boleh follow tak sampai sekarang? Miss, boleh ulang balik ke explain? Ulang balik? Okay, boleh. Alright, so dia macam ni. Okay, so sekarang kita nak tentukan betul tak statement kita yang number 3. Okay, we want to prove, is it correct y equal to 0 is our horizontal asymptote? Okay, kita nak buktikan this statement. Okay, so macam mana kita nak cari horizontal asymptote? So for you to find the horizontal asymptote, you need to find limit of x approach infinity and limit of x approach to negative infinity. Okay, awak kena cari dua-dua. Dia pergi infinity satu and then dia pergi negative infinity satu. Okay, so saya buat x pergi infinity dulu, this one. Okay, so when you try to substitute directly infinity, awak akan dapat infinity over infinity. So tak boleh macam ni. Okay, so bila dapat infinity over infinity, awak mesti dividekan your overall function with the highest power of your denominator. Okay, so highest power of denominator kita sekarang adalah in denominator. Okay, so highest power dia adalah x power of 1. Okay, so saya akan divide everything with x power of 1. Sini dengan sini. Okay, but before that, saya factorize dulu saya punya numerator. Okay, I bring out the x. Saya bawa keluar x. So yang tinggal dalam bracket adalah 1 dengan 1 per x. Okay, so awak try expand balik. When you try to expand, awak dapat sini balik. Sama macam. Okay, so bila kita ada set dekat sini, so masing-masing akan dapat 1. So ini akan dapat set dia sendiri. This one will also get his own set. Okay, so that's why saya dapat this one. So I just substitute this one into this one. Yang warna purple ni. Okay, so saya tukar warna lah. Okay, saya tukar warna jadi warna biru juga. Color biru. Okay, boleh follow tak sampai situ? Boleh, Miss. Boleh, okay good. Okay, so lepas soalan ni kita rehat kejap. Alright, so from here, saya divide by the highest power, x dengan x. Okay, so set x divide by x. So awak ada x kuasa 1/2 and then awak ada bahagi x kuasa 1. So 1/2 tolak 1 awak dapat x kuasa negatif 1 over 2. That's why saya dapat this one. Sama je. Okay, so saya padam. Alright, so from here, yang dalam set tadi tu dia sama sahaja. So saya salin je balik 1 minus 1 over x. Okay, and then over with 1 minus 3 over x. Okay, siap sampai sini. Okay, so sekarang barulah kita boleh substitute kita punya infinity. Okay, so substitute
infinity into this one, what will you get? 1 over infinity equal to? 0. 0. Okay. So awak dapat 0 dekat situ. And then awak dalam third awak dapat 1 tolak kosong. And then your denominator, you get 1 minus 0. Okay. Tapi kat sini dah ada kosong. So jawapan awak sama dengan? 0. 0 lah. Betul. Okay. So tadi kan saya cakap awak kena cari dua-dua. Maksudnya x approach to infinity 1. X approach to negative infinity 1. Okay. Sebab kenapa kita kena buat dua-dua? Sebab kita nak cari ada tak any possible value of other horizontal asymptote. Ada tak horizontal asymptote yang lain? Okay. Dia boleh jadi 1, dia boleh jadi 2. Alright, but in this case kita just nak provekan sahaja y equal to 0 adalah horizontal asymptote. Okay, so awak dapat dekat sini y is equal to 0. So maksudnya betul lah statement nombor 2 awak tu. Y equal to 0 is HA. Okay, statement nombor 3, sorry. So statement number 3 is correct. So jawapan awak adalah C. Betul tak jawapan kita C? Okay, boleh semua? Boleh, Miss. Boleh. Okay, jomlah kita rehat dulu. Sekarang dah pukul 11.07. Right, so maybe 5 minutes of break. Pukul 11.12 kita sambung balik. This is the next question. So nombor 6. Kejap. Oops. Sorry. Okay, so kita discuss nombor berapa tadi? So nombor 6 adalah 13 vote. So kita dah settle. Nombor 29 tu saya bagi dalam kerja. So nombor 25 settle. So untuk vote yang ada 13 undi nombor 6. Nombor 6, 13, nombor 27, 13. Oops. Cakap banyak.
Okay. 11, 12. Alright. So, semua orang dah ready ke nak sambung? Everyone ready? Ready, Miss. Okay, still with me? Ya. Okay. Sikit je lagi awak kena Masih, dengar suara Miss. saya. Masih Okay. Alright, so someone asked in the message, Miss, tapi negative infinity tu undefined. Kenapa Y itu masih jadi Y asymptote? Okay, so dia actually macam ni. Okay, you need to understand this concept. Sekejap. Saya bagi awak contoh graf. Contohnya, let's see. Okay, contoh sahaja. Okay, so kalau awak tengok dekat graf ini, if you take a look at this example of graph I give you, so kita sebenarnya ada dua horizontal asymptote. Let's say this one here is y equal to 2. This one here is y equal to negative 2. Contoh. Okay. So, kenapa awak kena cari both limit x approach infinity of fx, dapat apa, and then you need to also find limit x approach to negative infinity of fx, dapat apa. Okay, kenapa awak kena cari dua-dua? Kenapa kena cari infinity? Kenapa kena cari negative infinity juga? Tak boleh kalau cari salah satu. Okay, so kenapa kita kena cari dua-dua adalah sebab this. Okay, kalau awak tengok dekat function awak, dekat graph awak sekarang ni yang saya bagi, dia ada possibility untuk graph yang limit x approach infinity ni adalah graph dia. Okay, contohnya. Okay, sebab dia start daripada sini and dia approach to positive infinity, say. Okay, so bila dia approach ke sana, dia menghampiri negative 2 but it will never touch. Okay, so meaning that for this one, your horizontal asymptote is negative 2. Okay, and then bila awak cari limit x approach to negative infinity, so limit x approach to negative infinity, graph dia adalah yang ini. Okay, ini contoh sahaja. Okay, so dia pergi daripada sini, start daripada sini sampai sana. Okay, dia goes sampai habis. Okay, so dekat situ, kita punya horizontal asymptote adalah y equal to 2. Sorry, this one. Okay, so maksudnya untuk yang atas ni, awak dapat negative 2. Untuk yang bawah awak dapat 2. So awak ada dua possibility, bukan dua possibility, awak ada dua horizontal asymptote dalam kita punya graph sekarang ni. Okay, so untuk yang atas ni tadi, soalan yang kita ada tadi, okay, so kawan awak dia try masukkan negative infinity, dia nak cari juga limit x approach to negative infinity tapi dapat undefined. Kenapa undefined? Dia dapat undefined sebab this one, specifically this one, okay, so square root of negative dia jadi undefined lah. So maksudnya bila awak buat x approach to negative infinity, awak punya function tu dia jadi undefined. So maksudnya dia tak ada pun nilai y kat situ. There is no horizontal asymptote for when x is approaching negative infinity. Okay, boleh faham tak? Okay, so dia tak semestinya akan ada dua nilai horizontal asymptote. So awak just nak cari je, ada tak sebenarnya horizontal asymptote yang lain? Kod-kod ada, kita cari. Okay, tapi sekarang itu bukan kita punya target. So target kita sekarang adalah nak provekan sahaja, betul tak y equal to 0 is our horizontal asymptote. Okay, so awak dah provekan tadi, awak dah cari dekat sini. It is proven already. Okay, so saya nak tambah je sikit information kenapa dia dapat undefined. Okay, kenapa x approach negative infinity ni undefined is, tengok balik domain awak. So domain awak, dia sampai satu je. Dia tak boleh pergi negative infinity. So that's why dia adalah undefined. Okay, so itu adalah additional information lah kiranya. Alright, so that's it number 23. Okay, so let's move on to number 6. Okay, so saya rasa yang ini dia macam dah senang dah sebenarnya. Okay, this might be the last question for this set. Okay, and then kita boleh move on to the other set if you want to. Alright, so find dy dx for y plus sine y
is equal to 5x when y is equal to pi over 4. Okay, so kalau awak tengok dekat soalan kita sekarang, dia adalah implicit function. Okay, so you need to differentiate it implicitly. Okay, so kita differentiate this one. Okay, jom kita differentiate dia with respect to x. Okay, so y akan dapat 1. Differentiate y dapat 1 and then just tambahkan dy dx. Okay, and then plus. So differentiate sign, awak akan dapat cos y. So y 1 sahaja, differentiate y akan dapat 1. And then just add dy dx at the back. Ni darab. Okay, and then differentiate 5x, awak dapat 5. Okay, so we factorize dy dx. So you have 1 plus cos y is equal to 5. Okay, so you want to find dy dx. So let dy dx as your subject. So 5 is over 1 plus cos y. Okay, so senang je. Masukkan terus kat sini. 5 over 4. Berapa nilai awak dapat? Boleh tak kirakan untuk saya? Cos pi over 4 dapat berapa? Pi over 4 is 45. Hello children, boleh tak kirakan this one? Cos pi over 4 is equal to 0.9999. 0.9999. So awak guna, is that in radian or in degree? Tengok balik awak. Degree. Ya, gitu. So kena tukar dalam radian. Okay, kalau pi, if question give you in the form of pi, meaning that dia adalah radian. Dapat sec 2 over 2. Sec 2 over 2. Okay. So sec 2 over 2. Okay, so cuba tekan calculator. Apa awak dapat untuk this one? Kena rationalize ke? Dapat tak calculator, tekan apa? $2.9289. Okay, so dia bagi kita dalam bentuk 2.9289. So kalau ikutkan dalam jawapan, there is no answer such as 2.9 something. Okay, so meaning that awak kena buat satu-satu lah. So ada certain calculator, dia boleh terus bagi jawapan in form of cert. Okay, but there are certain calculator that they don't have insert form as the final answer. So you need to do it manually lah. Okay, so jom kita buat dia manually. Back to chapter 1 I guess. Okay, so kita akan cuba rationalizekan kita punya jawapan sekarang. So you have 5 over, so saya samakan denominator for this one. So dia akan jadi 2 tambah sec 2 over 2. Okay, so awak dapat dekat situ. You get over there is 5 over, saya tak nak buat 5 over. So saya nak jadikan dia darab. So dia jadi terbalik. 2 over 2 plus sec 2. Okay. So kat sini awak dapat 10 per 2 tambah sec 2. Okay. So tak ada lagi jawapan kita dalam bentuk ni. So kita kena rationalizekan denominator. Darabkan dengan conjugate. Macam ni.
This one. Okay, so kita expand yang bawah sahaja. Atas tak perlu expand. Okay, so awak dapat 10 darab 2 tolak set 2 perkan dengan, so 2 darab 2, 4. And then set 2 darab set 2, 2 minus 2. Okay, so 4 tolak 2, awak dapat 2. So 2 dengan 10 awak boleh cancel out. Dapat 5. So your answer is 5, 2 minus set 2. Tengok sikit jawapan, ada tak? Oopsie, tak ada jawapan. Oh, dia expand. Okay, sorry guys. So 10 tolak 5 set 2. So which one is your answer? It's D. Okay, boleh follow tak? Boleh faham tak this one? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Alright, so I think that's all untuk this set. Okay, set 3. Okay, awak ada apa-apa tak soalan untuk set 1 dengan set 2? Kejap saya tengok set 1 hari tu. Set 1. Macam mana saya nak cari dia punya? Oh, okay, kejap. Set 1 hari tu mana yang paling banyak soalan ni? Rekaman. Set 1, set 1. Oh. Okay, so kalau tengok set 1, which question do you want me to discuss? Okay, so tengok this one. Awak nak saya sambung this one ke awak okay je kalau kita habiskan sampai sekarang? Sampai sini. Lupa pula nak tanya. Nak sambung ke nak stop? Sambung pun boleh, Miss. Sambung kan? Okay, so kalau nak join boleh je join. If you want to left already, okay je. Saya tak ada masalah. Okay? Alright, so jom kita sambung. Kita tengok this one. Kalau tengok dekat sini yang paling banyak undian, pemenang kita adalah soalan nombor 26. Okay, so kejap saya buka macam ni. Okay, so number 26 paling banyak. And then number 27. 26, 27, 28. Oh, okay. Sama. Naik turutan dia. Okay, so kita discuss 3 soalan ni dulu. 26, 27 and also 28. Okay, so what is the question? Soalan dia. Set 1. 26. Oh. Oh ya, soalan ni memang complicated sedikit actually. Dia tak complicated. Jalan kerja dia panjang. Soalan dia. Take screenshot. Save. So okay, jom number 26 dulu. Okay, so soalan nombor 26. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so nombor 26, using implicit differentiation, find the first derivative where k is a constant. Okay, so dia macam biasa je. You need to use implicit differentiation to find dy dx, to find the first derivative. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, this one. Okay, so we have power negative over here. Okay, so I'm gonna bring it up ke atas. So bila bawah negatif bawa naik atas, dia jadi masih negatif ke dah positif? Positif. Okay, betul. So dia akan jadi positif dekat situ. Okay, so let's simplify this one first before kita differentiate. Kita simplify dulu. So awak akan ada dekat situ is k
E kx power of 3, this one, y, and then plus with, so you have 4 over k, constant. Okay, this one is actually constant, 4 over k, tak nampak pula. Okay, semua ni constant. Okay, and then just bawakan x square ke atas sahaja. So you bring this one upward, so you are going to have x negative 2. Okay, so 4 over k x negative 2. Okay, and then equal to negative y square. Oopsie. Okay, so saya letak constant kat depan. Saya tak nak kasar constant. E power of negative k is a constant. And then y square. Apa yang kita ada? Okay. But this one kena bawa naik atas juga. Bukan kena, kita boleh simplifykan. Bawa naik atas, dia dapat E kuasa k. So, saya okay, and then this one awak pecahkan dia dulu. Okay, so ini adalah constant. Tapi ini E power of 3 k x mod with y. Okay, and then saya copy je semua ni. Copy, paste. Differentiate this one. Okay, so this one is a constant, so dia tak ada masalah pun. Okay, problem is this one sahaja. Okay, kalau tengok dekat sini, macam-macam cara kita nak differentiatekan dia. What rule do you need to use? Product, quotient, chain rule, apa lagi? Kita guna product rule. Okay, so kenapa kena guna product rule? Sebab we have this one multiply with this one. Okay, so ini U yang kanan tadi tu V. Okay, so saya tulis kecil je warna lain. So U is equal to E power of 3kx. Okay, differentiate U du dx. Awak akan dapat 3k E power of 3kx. Okay, and then your V is equal to Y. So V prime is equal to 1 times dy dx. Macam tu. Okay, alright, so jom kita cari apa yang sebenarnya soalan minta. Okay, so k cube is constant, so biarkan sahaja. Alright, so now let's use product rule. So product rule U times V prime. So U is E power of 3kx multiply with dy dx and then plus with VU prime. So V is Y and then U prime is 3ke 3kx. Macam tu. Okay, settled. Okay, and then kita sambung. So 4 over k is a constant, so biarkan sahaja. And then x minus 2 differentiate, awak dapat negative 2. And then x negative 2 minus 1 is x negative 3. Macam tu. Okay, and then equal to, so negative e power of k is a constant, salin sahaja. And then y square dia jadi 2y and then dy dx. Okay, so takat ini ada apa-apa soalan tak? Any questions so far? Ada? Semua okay? Okay, so saya anggap semua orang okay. Alright, okay, so Alvin reply okay, alright, good. Okay, so jom kita try expand. Let's try to expand this one. So awak dapat k cube e 3 kx dy dx and then plus with 3k y e 3kx. Okay, jangan lupa kita ada k cube. So darabkan dengan ini, awak dapat k kuasa 4. This one you have k power of 4 kat situ. Okay, and then plus with
So this one times this one is negative 8. So you have minus 8 over k x power of negative 3. Okay, and then equal to negative 2 e power of k y dy dx. Okay, settle sampai sini. Okay, kejap Apa clue soalan kita? X awak semua kuasa positif. Okay, nampak? Okay, so daripada sini, kalau ikutkan soalan kita, yang tu biar dulu. Tak apa, biar dulu yang tu. Okay, sorry. So sekarang kita akan kumpulkan dy dx dekat sebelah kiri, yang tak ada dy dx dekat sebelah kanan. Okay, so you have, besarkan balik. K cube e power of 3kx dy dx plus 2e power of ky dy dx, which is equal to negative 3 k power of 4 y e 3kx plus 8 over k x power of negative 3. Okay, sampai sini. Right, so let's factorize. So, awak dapat, dia memang panjang sikit sebenarnya yang ni. Plus 2e k y. And then you have dy dx is equal to, so saya nak copy je, maaf nak salin. Paste. Siap sampai sini. Okay, so saya copy balik semua ni. Okay, so saya akan bawa this one ke bawah. Okay, dia ada dekat bawah sini. Okay, so let's paste this one here. I'm gonna have a very long this one. And then pindahkan ke bawah. Settle. Okay, so kalau tengok dekat jawapan, I don't think ada. Dia tak ada jawapan awak dekat situ. Tengok kat sini. Okay, ada tak dalam pilihan jawapan ni? Tak ada. Okay, so apa yang kita kena buat is, kalau awak tengok dekat situ, awak ada satu fraction dekat denominator. Sorry, numerator awak ada satu fraction. Which is this one. So you have a fraction over here. K kat bawah ni. Okay, and then X awak, dia ada kuasa negatif. Okay, so saya tak nak dia jadi negatif. Saya pindahkan dia ke bawah. So untuk yang this one, dia akan jadi 8 per kx power of 3. Macam tu. Okay, so awak ada satu denominator dekat situ. So I'm going to equate the denominator for your numerator. Meaning that I'm gonna multiply this one with kx cube. Boleh faham tak sampai situ? Kenapa saya nak buat macam ni? Semua orang okay tak? Boleh faham tak? Untuk equate denominator. Equate denominator. Okay. Anak-anak, are you guys okay? Still with me? Okay, Miss. Masih Okay. Okay, saya sambung je dulu. Okay, maybe awak perlukan masa sendiri lepas ni untuk try balik soalan ni. Okay, so dia basically soalan ni melibatkan awak punya arithmetic sahaja. So arithmetic bahagi, darab, tolak, tambah itu sahaja. Okay, sebab sepatutnya differentiate, implicit awak dah mahir. So maybe bila tak dapat jawapan tu adalah sebab bentuk jawapan tu berbeza dengan jawapan akhir awak. So awak nak samakan tu macam mana? Okay, so daripada sini kita equate denominator. So maksudnya bahagian atas yang saya darabkan dengan warna biru tu, dia akan jadi, so negative 3. Okay, so now you have k power of 4 and then multiply dengan k power of 1. So awak dapat kat situ k power of 5. Like that. Okay, and then saya ada x cube, so saya tambah je x cube. So y e power of 3kx. And then plus with 8. Okay, so dia over
K X cube. Macam tu. Okay, so saya buat ni warna biru. So, kita equate. Okay, so dapat kat situ. Tapi jangan lupa kita ada satu denominator lagi yang besar kat bawah tu. This one, the purple one, copy paste. Okay, saya tahu kat sini. Alright, so sebenarnya yang ini kita boleh letak dia dekat sebelah this one. So dia akan jadi darab. Okay, so I'm going to put it side by side. So you have negative 3k power of 5 x cubed y e 3kx plus 8 over k x cubed times with, saya paste dia dekat sini. Paste. Okay, siap. Ada tak jawapan kita sekarang? Do we have our answer already? Kalau tengok dekat atas kita ada 8 tolak 3K. So 8 tolak. So 8 positif. So ni bukan. This one bukan jawapan. 8 tolak. Okay. So yang ini bukan. Sebab dia ada 8E. Okay. So sikit je lagi. This one. Oh. Kalau awak tengok dekat sini dia adalah K kuasa 4. This one is K power of 4. We have K power of 5 dekat sini. This one is K power of 5. So maksudnya ni bukan jawapan kita. Okay, so this is our answer. Alright, so macam mana kita nak jadikan dia sama? So awak kena factorize awak punya numerator. Okay, so how are we going to factorize our numerator? Awak tengok dekat sini, fokus dia. Okay, so kita ada kuasa 3 untuk E. Kita ada kuasa 3 untuk X. And then kuasa 5 ni kita boleh pecahkan dia. Okay, so you can split that one. Saya bawa dia ke bawah sedikit. Okay, so let's use another color, different color. This one dia boleh jadi 2 tambah 3. Okay, so saya bawa 3 keluar, tinggal 2 je dekat dalam. So kat situ awak dapat negatif 3 K X E. Okay, kejap saya nak bagi awak nampak. So ini dia ada kuasa kat sini. Mana saya nak buat? Okay, tak apa. Kita buat satu-satu dulu bagi awak nampak. Saya pun dah confused. Okay, so saya pecahkan dulu. Okay, kuasa, kita nak kuasa 3 keluar. So, dalam. So macam ni. And then X kuasa 3. And then Y saya nak letak dia dekat belakang. Saya tak nak dia kacau. So E kuasa KX. Dia ada 3 dekat luar. Okay, and then Y kat belakang. Okay, settle. So copy this one. Copy, paste. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, this one dengan this one. Okay, semua ada kuasa 3. So you are going to have negative 3 in bracket K square X E power of KX cube Y plus 8. And then just paste it. Itulah jawapan kita, sama tak? Kenapa saya dapat K square? Kenapa soalan tak ada K square? Oh, sorry guys. Okay. Kesian awak kejap So dekat atas tu 2 tambah 5. Dia tambah, dia bukan darab. Ni Jima. Padam dia dulu. Confuse pula awak. Okay, kejap. Saya reverse balik ke belakang. Tak nak. Okay, sorry. Alright, so saya reverse balik. Rewind balik. So K kuasa 5 kita pecahkan dia jadi K kuasa 2 darab K kuasa 3. Macam tu. Okay, so K kuasa 3 is this one. Okay, dapat. Alright, so kita akan, yang warna biru tu kita letak dalam satu bracket. So K square
Okay, so you have K times X times E power of KX. Kuasa 3. Y tambah 8. Okay, dah. Itulah dia jawapan kita. Okay, semua orang kira boleh follow tak this example, this question? Semua orang kira tak? Okay, Miss. Tapi masih proses lah. Kita proses. Okay, tak apa-apa. So, soalan ni dia sebenarnya, dia susah dekat part yang kita nak kena pindah-pindah tu je. Pindah-pindah ataupun apa yang awak nak kena buat bila dia ada denominator dekat numerator. So, itu sahaja. Okay, so nanti awak try fahamkan balik that one. Dia panjang sikit. Tengoklah jalan kerja saya sampai 2 page. Yeah, it's quite long actually, but it is not that hard. Cuma tu sahajalah yang panjang-panjang yang pindah-pindah tu je. Okay, so that's it for question number 26. Okay, so kalau ikutkan number 27 pun sama. 27 ni saya tak naklah discuss, dia macam panjang juga. So nanti saya bagi skema jawapan je. Awak cuba fahamkan daripada situ. Okay, so skema jawapan saya dia memang dah jelas dah. Okay, Still tak faham Miss. juga? Okay, kalau still tak faham juga, awak boleh tanya saya. Number 28 pun sama juga. So basically number 26, 27 and also number 28 was done by the same lecturer. Okay, so soalan ni soalan daripada lecturer yang sama. Memang soalan dia susah-susah sikit. Okay, and jalan kerja dia a bit panjang sikit. Okay, so awak fahamkan dulu daripada jalan kerja yang saya dah bagi tu. Sebab kalau saya bincang dekat sini sekarang, I'm afraid that you might not be getting it pun. Okay, so you need time to understand it. Okay, fahamkan? Fahamkan balik. If you still don't understand, then please PM saya. Okay. Yeah, I think that's all kot untuk set 1. Ada tak apa-apa lagi? Mana-mana lagi soalan yang awak nak saya bincang? I'm open for any question, any discussion. Tak ada? Semua orang okay? Okay, Miss. Okay, good. Alright, so I guess no question, Miss. you have a question, okay? No, I guess no more question. Oh, no more question. Okay, good. Alright. So, your paper will be on Thursday, next Thursday, right? Okay. So, there are only 6 days left. Okay. So, ada banyak lagi masa. 6 hari tu panjang. So, awak boleh study lagi sikit. I'm not sure whether you know about this or not, but I think most of you know that students that is not in KML are not going to answer the paper this PSPM. Awak tahu tak pasal tu? Tahu, Miss. Tahu Okay. So untuk student-student saya yang berada dekat rumah ada I think 5 campur 4, 9 campur 2, 11. So ada 11 orang student saya daripada kelas yang berbeza. Okay, so awak akan jawab PSPM 1 dengan kawan-kawan awak. Okay, so awak akan jawab next SEM nanti, SEM 2 nanti lepas awak punya muat. Okay, I'm so sorry. Saya tak boleh nak buat apa-apa pasal benda tu. Okay, so apa yang awak boleh buat sekarang is awak belajar je dulu, awak study. Okay, study. But nanti untuk awak punya exam yang sebenar, bulan 1 tu nanti awak study balik. Okay, just ingatkan je balik apa yang awak dah belajar sekarang. Okay, for now kalau ada cikgu, kalau ada lecturer yang buat revision, kalau ada lecturer yang bagi skema jawapan, you just study betul-betul, sungguh-sungguh, just collect all the answer scheme, just join all the class and then nanti untuk awak punya exam yang akan datang tu, awak study. Okay, tak apa, don't worry. Dia mesti akan ada masa untuk awak study juga nanti. If not. Okay. So, kalau saya terlupa next time, awak ingatkan saya, Miss, saya ada exam esok, lusa dan sekian-sekian. Okay. Stay strong. Okay, yes. I think itu sahaja untuk kita punya revision class hari ini. Okay, if there is no more question, I think that will be the end of our class for this semester lah. Okay.
So I'll see you in next semester, everyone. Thank you. Alright, thank you, Miss. Thank you, Thank you, Alright, Miss. good luck. Thank you very much, Miss. Thank you very much, Miss. Thank you, Miss. Alright.